Strok haba neragut 6 nyawa di Tokyo ketika Jepun dilanda gelombang panas musim hujan yang jarang berlaku, menyebabkan pihak berkuasa berulang kali mengeluarkan amaran kesihatan. Hujung minggu lalu, wilayah tengah Shizuoka mencatatkan suhu sehingga 40 darjah Celsius, iaitu melebihi suhu 35 darjah Celsius yang diklasifikasikan oleh pegawai cuaca sebagai sangat panas. Menurut pegawai agensi cuaca, cuaca panas ketika musim hujan di Jepun agak jarang berlaku disebabkan sebahagiannya oleh sistem tekanan tinggi Pasifik Selatan yang kuat. Suhu juga mencecah paras tertinggi hampir 40 darjah Celsius di pos pemerhatian di Tokyo dan di wilayah selatan Wakayama, menurut media tempatan.